Asli you channel semalam okey ah? Okey. Okey ah. Okey ah. Pak dia okey okey ah. Kenapa dia makan mi kuah seorang-seorang? Okay, pilots. Let's get this job done. Oh, but you got last. Oh, we won. Wow. Baiknya. Ada lagi ke orang pakai dimension? Ada? Tadi tu? Behind you, ah. No. Just jalan. Yep. No, it's above you. Mudahan api. Mudahan api. Impressive fighting. We're really winning this thing. Keep it up. I better stay out of your way. Oh, aku tunggu. Dah rumah tu eh. Ah, it's still behind the wall. Ah, nah, tu depan rumah tu ada rumah tu ada orang bawah kau. Nanti bawah kau. Eh, dapat tu orang. Lagi seorang directly bawah kau. Lagi seorang dari Oh, nice. Oh, jee. Budi tembak angin, oh, tumbuk angin tu. Nah. Budi ingat dia warlock ke? Beli chance. Right, then I go again.
Hari Selasa. Aku dapat hari Selasa. Sailing, concrete, blue, live fire. Thank you.